Salam sejahtera, salam satu hobi. Okey, pada sesiapa yang berminat nak mencuba majun legend merebut terkukur, boleh wasabi saya. Okey, ini majun ni saya buat untuk pada burung yang bermasalah saja. Macam burung galak sangkar, boleh bagi seminggu sekali saja. Kalau yang dah galak sangkar yang rajin lah. Mana yang burung yang on off, bibi on off dan nak on off, atau burung dah lama rawat setahun 2 tahun tak galak-galak, boleh swap seminggu 2 kali. Okey, majun legend merebut terkukur. Okey, berminat boleh wasabi saya. Terima kasih.